Apakah hukum makan masakan orang yang tidak semayang? Makruh. Kita tahu kedai ni tak semayang, makruh kita pergi makan roti canai kedai dia. Makanlah kedai-kedai orang yang takut kepada Allah. Supaya berkat daripada tuan kedai turun ke makanan. Dari makanan masuk ke mulut, mulut jatuh ke perut. Faham tak? Kita nakkan keberkatan. Kerana hidup kita ini penuh dengan kemaksiatan. Kita perlu lebih banyak barakah. Orang sekarang bukan kata kedai orang tak semayang. Kedai orang kafir jelas-jelas. Kata tak semelih makan juga. Campur jelatin babi pun makan juga. Habis benda.